Hai korang, assalamualaikum. Welcome back to my channel Afika Ujang. So, dah lama sangat El tak buat video, El tak upload video dekat El punya YouTube channel sebab ada kekangan masa, El agak busy dan before this El punya handphone yang lama tu dah rosak. So, susahlah nak buat video, kamera dia rosak kan. So, kali ni El dah ada phone yang baru, yang kamera yang semakin okay. So, El bolehlah buat video. Tapi, El harap lepas ni El ada masa untuk buat video lagi untuk korang. Okay, so hari ni El nak buat tutorial makeup raya untuk korang yang pakai tema warna mustard, warna coklat. Korang yang pakai warna nude pun boleh makeup macam ni. Okay, warna hitam pun boleh pakai makeup macam ni. So kalau korang nak tahu macam mana El makeup macam ni, korang nak tahu macam mana tutorial makeup untuk this look, korang kenalah stay tune sampai habis video ni. Dan jangan lupa, korang kena tekan notification bell tu. Korang kena bagi El thumbs up and korang kena subscribe YouTube channel ni. Sebab apa? Sebab subscribe itu percuma. So korang support El dengan subscribe dan bagi thumbs up dan on korang punya notification bell tu. So jom kita jump into the tutorial video. So mula-mula El nak pakai this one, Wardah punya primary hydrating booster. This one is very good kalau macam LL jenis kulit kering. So El suka pakai this one. And korang just sapukan dekat muka. Korang massage all of your face. Okay, jangan lupa dekat under eye, dekat sini korang jangan lupa. Okay, this one is very good. Pasal dia murah, El suka. Okay, next step El nak pakai this one, Embryolis. El tak tahu macam nak pronounce dia. El nak pakai as a moisturizer. Okay, sebab kulit El jenis yang a bit dry. So this one is very good kalau korang jenis kulit-kulit kering kan. So memang bagus lah. Applykan moisturizer. Okay, so next step, I nak pakai eye cream daripada Bobbi Brown. This one is very good kalau korang jenis yang bawah mata korang jenis yang cepat crack, ada fine-fine lines tu. So this one is very good. Korang boleh cuba beli dekat Bobbi Brown. Eye cream this one eye cream. So El nak buat kening, El nak pakai this one slim liner daripada Silky Girl dalam dark brown. So korang just sikat-sikatkan kening tu. And just kalau El macam biasalah, El akan lukis daripada belakang. Lukis macam tu, lepas tu El akan ambil sebelah atas je. El buat macam segitiga tu. Macam tu. Okay, sebab El nak tahu El nak buat puncak dia macam mana. So lepas tu El akan bawa yang bawah ni sampai ke depan. Macam tu. So this one El just fillkan. El fillkan separuh je. Hujung-hujung ni je. Macam tu. And just sikat. Okay, yang ni sikatkan ke belakang. And this one korang sikatkan ke atas. Okay, sikat ke atas. This one korang sikat ke belakang. Okay, so korang dah nampak kan dia dah ada bentuk. Betul tak? Beza lah this one dengan this one tu beza. So kita nak buat lagi sebelah. El just sikat-sikat dia. Lepas tu El fill yang belakang. Sama macam tadi. El akan buat belakang dulu. Macam tu. Lepas tu El akan buat atas. Lepas tu El just sikat-sikat. Yang bawah ni akan tarik ke depan. Macam tu. El fillkan. Lepas tu
L just sikat. Yang depan L sikat ke atas. Yang belakang L sikat ke belakang. L akan conceal pakai this one. Masih belakang dulu. L akan tarik ke depan. Ya, concealer tu L akan tarik ke depan. Okay, macam tu. Akan buat bahagian atas. Akan tarik dari depan. Nampak tak? Macam tu. Lepas tu korang just tarik yang concealer tadi tu, tarik-tarikkan. Macam biasa korang ambil brush kosong, lepas tu korang blendkan concealer tadi tu. Sebab kita tak nampak ada garis-garis concealer tu kan. Korang just blend. Okay, so next step I nak pakai this one. Eyebrow gel dari Intuit. Yang ni clear brow gel. So I'll just sikatkan dia. So I pakai this brow gel sebab nak setkan bulu kening I supaya dia tak macam lari-lari lah. So dia set, dia duduk je, dia diam kat situ. Ha. Yep, so sekarang ni I nak pakai character. This one, characternya dari Ycon. Ycon Cosmetic. Okay. Korang letak dekat kawasan yang gelap. Okay, warna orange untuk kawasan gelap. Warna hijau untuk kawasan merah-merah. Okay. Blend karakter ni pakai tangan. Okay. Blend sikit-sikit je. So next step I nak pakai this one. Maybelline Fit Me. Code 228. Okay. Soft tan. I'll just applykan je dekat semua kat muka ni. Okay, tapi I tak nak pakai banyak-banyak tau. Lepas tu ambil beauty blender, lepas tu korang blend. Okay. This one beauty blender ni daripada iMagic. I suka sebab dia lembut sangat, nampak tu. Ha, dia memang lembut gila. I memang suka. Even kalau macam I makeup customer kan, I pakai juga beauty blender daripada iMagic. Nampak tu, dia lembut je, senang nak blend. Nak pakai concealer daripada L'Oreal. This one code 307 Cashmere. Yeah. Code 307 Cashmere. KL tak nak tebal-tebal pakai concealer. I'll just letak concealer dekat sini. Hujung mata. Okay, kat dahi sikit. Hidung. Okay. I tak nak tebal-tebal. I'll nak light-light je. Blend concealer tu. Nampak tak? Korang pakai sikit je, dia dah, nampak tu? Dia dah full coverage tau. So tak payah pakai banyak-banyak, pakai sikit-sikit je. Okay. Sebab El nak highlightkan bawah mata ni, tempat-tempat yang kita nak highlightkan, bawah mata, dahi kan. Okay. So El blend sebelah lagi. Dekat dahi. Okay, so concealer dah siap. Sekarang I nak pakai loose powder dari Simplicity. This one light beige. I pakai loose powder. Setkan foundation tu. Korang pakai loose powder ni dekat seluruh muka eh. Okay, so lepas dah pakai loose powder, I nak pakai Fit Me punya compact powder. This one code nude 128. This one code nude 128.
okay. I'll just nak set kan, nak pakai light je. Okay, pakai light je compact powder ni. Okay, untuk tahankan makeup tu lebih lama. Tapi korang jangan pakai tebal, sebab kalau tebal nanti makeup senang crack. I'll pakai light je. Okay, so next step I nak pakai shading daripada Anastasia. This one called Saddle. Just applykan dekat forehead korang. Okay, dahi. And of course your cheek bone. Okay, tips dia untuk nampak muka korang tinggi, jangan apply dekat bawah tau, apply dekat atas. Okay. Ni korang apply dekat atas juga. Okay, jangan korang pergi apply dekat bawah, nanti nampak pipi korang jatuh tau. Kita nak nampak pipi kita tinggi naik. Lepas tu letak dekat bawah ni sikit. Okay, lepas tu letak kat sini sikit. Bila korang dah shading muka korang macam ni, nampak muka korang tu ada shape, ada dimensi, nampak? So penting korang kena shading muka. Okay, lepas tu El nak shading El punya hidung. Barulah nampak batang hidung tu ada kan. Okay, sudah siap shading muka. Sekarang El nak buat mata, nak buat eyeshadow pula. El nak pakai this one daripada Too Faced Peach Palette. Okay, so mula-mula El nak ambil warna this one. I just blendkan dekat seluruh kelopak mata ni. Okay, dekat seluruh eyelid korang. Okay, buat yang sama. Korang blend je dekat eyelid. Okay, dekat korang punya kelopak mata ni. Kan? Korang blend je. Okay, so korang ambil warna gelap ni pula. Korang apply dekat sini eh. Kat hujung corner tu. Okay, apply dekat depan. Macam tu, nampak tak? Sikit je dekat depan ni korang apply. Lepas tu tarik, buat macam ikut kelopak mata korang tu. Macam ni. Okay. Tarikkan dia. Nampak tak? Mana nampak bulat tu kan, korang tarik dia. Okay, nampak tak? Ha, korang buat membulat ikut kelopak mata korang. Kat mana kelopak mata tolak situ, ha, kat situ korang blendkan yang colour gelap tu, coklat gelap tu. Okay, ambil brush macam ni, korang blendkan yang korang dah letak tadi tu, korang blendkan. Okay, penting eh, makeup ni korang kena blend. Tak boleh letak je, biar je macam tu. Korang kena blend. Korang boleh je pakai warna coklat yang korang ada. Tak payah nak beli. Tak payah nak beli barang-barang mahal. Korang pakai je apa yang ada. Okay. Coklat terang dengan coklat gelap yang korang ada je. Okay. Nampak tak? Dia dah ada satu macam kelopak kat situ. Blend je korang, blend je. Yang paling penting blend. Lepas tu buat yang sama kat sini. Letakkan coklat gelap tu kat hujung dulu, hujung mata. Okay, macam tu. Letak dekat depan. Okay, lepas tu korang blendkan ikut korang punya kelopak mata tu. Haa,
ni, korang just blendkan dia ke depan, ke belakang. Okay, so El pakai UD punya shimmer. El nak ambil warna macam gold-gold macam ni. Okay. Lepas tu El nak apply dekat tengah-tengah mata eh. Apply dekat tengah-tengah mata macam tu. Nampak tak? Dekat tengah. Ambil color gold tu, apply dekat tengah-tengah mata. Okay. Ambil warna gold ni, applykan dekat tengah-tengah mata. Next step, korang just blendkan je. Nak pakai color coklat yang sama tu, I buat dekat belah bawah mata. Korang jangan lupa blend eh. Paling penting dalam makeup adalah blend. Korang tak blend, makeup korang tak akan cantik. Okay, ingat tu. Blend lah. Okay, blend lah. Ambil color coklat gelap tu, korang letak dekat hujung eh. Hujung mata dan blend. Okay, so lepas tu El nak pakai NYX punya eyeliner putih. Yang ni El nak letak dekat belah dalam mata eh. Okay, eyeliner ni letak dekat dalam. Macam tu. This one daripada NYX Code Milk. Code Milk eh. So dia akan nampak efek mata tu lagi besar dan lebih fresh lah macam tu. El nak pakai eyeliner. El pakai Maybelline Hyper Sharp punya eyeliner. This one El punya favourite. Okay, so El nak pakai belah mata, belah atas mata ni. Okay, just tarik je. Macam tu. Okay, El tarikkan ke tengah. Okay, just feelkan dia. Okay, El buat hujung kecil je macam tu. Lepas tu El letak sikit-sikit je macam tu. Okay, nampak tak? El buat kecil je dekat hujung mata tu supaya tak nak besar-besar. Okay, so sekarang I nak pakai mascara daripada Maybelline. This one Lash Sensational. This one El punya, currently punya favourite. Okay, just apply je. El tak nak pakai clipper dulu. Tak nak ketip dulu. Bulu mata tu El nak ketip nanti. This one tips dia. Okay, tips dia untuk nampak bulu mata korang melentik. Okay, korang-korang nak tahu, korang kena tengok. Tengok, okay. Tengok El apply dulu mascara ni dekat. Okay, macam ni dekat eyelash korang ni. Just apply je macam biasa. Okay, lepas tu korang dah apply tu, korang tunggu dalam 10 saat macam tu. Okay, baru korang ketip eh. Biarkan dia separuh kering, baru korang ketip. Jangan korang ketip time dia dah kering. Korang ketip dia time separuh kering macam ni. Okay. So, korang tengok. Haa. So, buat yang sama. Korang ketip tu macam picit-picit macam ni eh. Okay, tengok. Bulu mata korang terus melentik eh. Ha, inilah rahsia dia. Korang ketip waktu mascara korang separuh kering. Barulah nampak macam bulu mata korang tu melentik macam tu. Sikit shimmer eh nak letak bahagian depan ni eh. Nak nampakkan efek mata tu lebih besar. Macam tu. So, I letak dekat inner corner.
macam tu. Okay, maskara bawah mata. Okay, I nak pakai blusher daripada Essence Code Bare Fitting 10. Okay, korang just applykan dekat sini atas yang tempat korang dah shading tadi. Korang jangan letak kat bawah, letak dekat atas supaya korang punya pipi tu lift up. Okay, penting ya tips ni untuk korang buat supaya korang punya pipi tu naik. Okay, okay, korang apply kat sebelah juga, sama je. Okay, korang kena letak dekat atas korang shading tadi untuk nampakkan efek lift korang punya pipi tu. Dia nampak naik, tak jatuh. Ha. Okay, korang blendkan dia. Sekarang saya nak pakai bulu mata. This one daripada Lash Bar, kod D24. Nak pakai bulu mata, korang pandang bawah. Cermin tu korang pandang bawah. Okay, pandang bawah macam ni. Lepas tu letakkan dia dekat tengah-tengah. Okay, letakkan dekat tengah-tengah. Okay, korang lekatkan belakang dulu. Okay, dekat atas, betul-betul atas bulu mata korang. Lepas tu baru korang tarik yang depan. Okay, so sekarang saya pakai di sebelah, okay? So bulu mata dah siap pakai. I remove dulu lip balm L. Lepas tu L nak pakai lipstick. This one daripada Maybelline, code 65. Okay, just apply. Okay, so sementara nak bagi lipstick tu kering, L nak pakai setting spray daripada Ycon. Okay, this one memang favourite L sebab dia buatkan korang punya makeup tahan, dia lock makeup korang. So kalau korang nak setting spray yang best, korang boleh pakai this one, boleh try Ycon. Okay, so L nak spray dulu. Korang just kipas bagi dia masuk dalam kulit korang. So last kali I nak pakai lip gloss untuk efek yang bibir tu lagi plump and fresh. I nak pakai daripada Dior. This one 458. Okay, applykan lip gloss. Okay, tadi I lupa nak pakai highlighter. This one I nak pakai daripada Master Chrome Maybelline. This one code, I tak sure code apa, tapi this one yang bukan yang colour, bukan yang colour gold lah. This one yang colour macam pink-pink sikit. Highlighter, korang apply. Okay, sini sikit, hidung sikit. Okay, apply dekat tengah hidung. Okay, sudah siap makeup hari ni untuk korang yang tema nude colour ke, korang yang tema mustard ke, korang yang tema chocolate ke. So makeup ni sesuai untuk korang cuba, korang try. Okay, so bolehlah korang glam raya ni. Okay, so thank you korang untuk yang tengok El punya makeup tutorial ni. Sorry sebab dah lama El tak buat makeup, ada kekangan masa. Okay, tapi insyaAllah kalau ada masa lagi, El akan buat lagi makeup video untuk korang. And insyaAllah next video El akan buat makeup tutorial untuk baju yang colour lain pula. Tapi
Korang kena tunggulah, kena turn notification bell tu. Okay, lepas tu korang jangan lupa tekan butang subscribe, subscribe channel L. Okay, so thank you everyone for today, and L dah nak habis, nak tutup dah. So, bye.